Qadir la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wa al-lailu sabiqun rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alayna illa al-balaghul kehilangan tokoh nasional. Saya beda jauh dengan beliau, jadi beliau hampir 80 tahun. Kami pertama kali berkenal di awal tahun 2000-an, dan kami mengenal tentunya sama rekan-rekan juga sebagai tokoh aktivis, tokoh politisi, pengusaha, pejabat negara. Sehingga pada suatu saat ketika beliau melaksanakan tugas sebagai menteri, sehingga kami menteri tenaga kerja dan menteri perindustrian pernah berjumpa beberapa kali dengan beliau dalam rangka tugas. Kebetulan saya juga bertugas, beliau bertugas, dan kami melihat sosok yang sangat peduli dengan kalangan anak-anak muda di daerah sini. Medcom.id, a part of Media Group Network.